إلى يوم الدين أما بعد. Hari ini tuan-tuan sekalian, kita masuk pada tajuk tugas pembimbing dan juga pengajar, ataupun dalam pengertian yang lain, sifat-sifat seorang guru dan murabbi yang sepatutnya. Pertama, kata pengarang kitab kita ini, Syekh Salih Hawa rahimahullah, mengambil daripada kitab Ihya Ulumuddin. Pertama, belas kasih kepada murid dan memperlakukannya sebagai anak. Seorang guru atau murabbi mestilah mengasihi anak muridnya seolah-olah seperti anaknya sendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama ana lakum mithlul walid liwaladih." Sesungguhnya aku bagi kalian adalah seperti ataupun adalah bagaikan bapa terhadap anaknya. Bagaikan bapa terhadap anaknya. Hadis diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, An-Nasa'i, Ibnu Majah dan Ibnu Hibban. Dengan tujuan menyelamatkan mereka dari api neraka, api akhirat. Bahkan ini lebih penting ketimbang, ini berbanding penyelamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin amma ba'd. Jadi tugas yang pertama seorang guru ataupun seorang murabbi iaitu belas kasih kepada murid dan memperlakukan murid sebagai anak. Sebagaimana sabda Nabi SAW, "Innama anna lakum mithlul walid liwaladih." Sesungguhnya aku bagi kalian adalah bagaikan bapa terhadap anaknya. Hadis diriwayatkan oleh Abu Daud, An-Nasa'i, Ibnu Majah dan Ibnu Hibban. Jadi Nabi sendiri menegaskan bahawasanya peranan beliau ibarat seorang bapa terhadap anaknya, dengan tujuan menyelamatkan mereka dari api neraka. Jadi oleh kerana Nabi Muhammad SAW ini, sebagaimana dalam hadis Nabi SAW menyebutkan, al-ulama warasatul anbiya. Orang ulama adalah waris para nabi. Oleh kerana Nabi sendiri menyebutkan dia bagi kita umat ibarat anak kepada bapa kepada anak. Jadi ulama-ulama pun kena berperanan sebegitu juga. Iaitu ibarat bapa kepada anak. Bagi murid-murid itu ibarat anak-anak sendiri. Dengan tujuan menyelamatkan mereka dari api akhirat. Bahkan ini lebih penting berbanding penyelamatan kedua orang tua terhadap anaknya dari api dunia. Kerana api dunia hanyalah bersifat sementara. Kesusahan, kesengsaraan di dunia hanya bersifat sementara. Dan itu peranan ibu bapa untuk memastikan anak-anak selamat, tidak menderita di dunia ini. Tapi guru berperanan supaya murid-muridnya tidak akan sengsara di akhirat. Oleh kerana itu, hak guru lebih besar dari hak kedua orang tua. Kerana orang tua adalah sebab keberadaan sekarang dan kehidupan yang fana, yakni kehidupan dunia. Ibu bapa kita adalah sebab kehidupan dunia kita ini. Sedangkan guru adalah sebab kehidupan yang abadi di akhirat. Jadi kebahagiaan abadi di akhirat adalah bergantung kepada ini sebabnya adalah murabbi yang baik yang mengasuh kita mencintai Allah Subhanahu wa taala. Kalau bukan kerana guru, nescaya
Kalau bukan kerana guru, nescaya apa yang diperolehi dari pihak bapa akan berjalan kepada kehancuran terus-menerus. Jadi sebagai contohnya, apa yang kita perolehi daripada ayah yang berupa harta itu akan bawa kepada kemusnahan bagi kita sendiri jika kita salah menggunakan harta itu. Maka bagaimana untuk kita menggunakan harta itu dengan jalan yang betul yang diredai oleh Allah? Maka itulah peranan guru, peranan murabbi, peranan ulama yang mengasuh manusia, termasuk membelanjakan harta mengikut cara pembelanjaan yang ditetapkan oleh syarak. Sesungguhnya guru adalah orang yang bermanfaat bagi kehidupan akhirat yang abadi. Yakni guru ilmu-ilmu akhirat atau ilmu-ilmu dunia yang dimaksudkan untuk akhirat bukan untuk tujuan dunia. Ini sudah tentulah murabbi yang kita maksudkan ataupun yang dimaksudkan oleh penulis ini adalah murabbi ataupun guru yang mengajar manusia ilmu akhirat. Bagaimana anak-anak dari satu orang bapa harus saling menyintai dan saling tolong-menolong untuk mencapai semua tujuan. Demikian pula hak murid-murid dari satu orang guru harus saling menyintai dan berkasih sayang. Jadi begitu juga kalau kita dan juga saudara-saudara kita yang satu bapa satu mak atau mempunyai bapa dan juga ibu yang sama, akan saling kasih mengasihani kerana kita mempunyai alaqah ar-rahim. Jadi begitu juga kata pengarang kitab kita ini. Orang yang berguru dengan guru yang sama juga perlu saling kasih mengasihi, sayang menyayangi di antara satu sama lain. Dan jika kita memperluaskan lagi, kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, guru kita adalah satu, iaitu Rasulullah SAW. Maka sebab itu, tidak seharusnya kita saling bersaing di antara satu sama lain. Sebaliknya kita hendaklah saling kasih, mengasihi, menyintai di antara satu sama lain kerana kita bergurukan kepada guru yang sama iaitu Nabi Muhammad SAW. Hal ini tidak akan terwujud kecuali jika tujuan mereka semata-mata mencari akhirat. Namun kata pengarang, saling kasih mengasihi, sayang menyayangi di antara murid-murid ini tidak akan wujud, melainkan dalam hati semua murid ini tidak menuntut yang lain melainkan akhirat. Jika tujuan mereka untuk mendapatkan dunia, maka tidak ada lain kecuali saling mendengki dan bermusuhan. Ini yang menjadi faktor sama-sama belajar agama tapi saling kata-mengata, kutuk, menghina di antara satu sama lain kerana tidak mengharapkan akhirat daripada ilmu yang dipelajari. Sesungguhnya para ulama dan anak-anak akhirat. Jadi Imam pengarang kita ini menyebutkan para penuntut ilmu ni adalah anak-anak akhirat. Sesungguhnya para ulama dan anak-anak akhirat adalah para musafir menuju Allah dan penempuh jalan dunia menuju kepadanya, ini kepada Allah. Jadi semua kita ini dalam pemusafiran. Kita bersama guru kita dalam musafir menuju Allah. Tahun-tahun dan bulan-bulan dunia adalah tempat-tempat singgah di sepanjang jalan. Jika saling mengasihi antara sesama musafir di perjalanan menuju berbagai negeri dunia adalah sebab timbulnya saling kasih sayang dan saling menyintai, maka apatah lagi jika perjalanan itu menuju syurga Firdaus yang tertinggi. Jadi kita sedang menuju akhirat, menuju kerana Allah, menuju syurga Firdaus, maka perlunya di antara sama kita ini saling kasih, mengasihi dan cinta menyintai di antara sama lain. Tidak ada kesempitan dalam kebahagiaan akhirat, sehingga tidak akan ada pertengkaran antara sesama anak-anak akhirat. Jadi kita menuju akhirat ini, menuju syurga Firdaus itu adalah menuju kepada keredaan Allah, menuju kepada kebahagiaan abadi. Maka tidak akan berlaku di dunia ini orang yang mengejar syurga, mereka saling bertengkar, saling dengki-mendengki di atas sama lain, kerana sifat itu tidak
tidak serasi dengan sifat ahli syurga. Kalau syurga ni, dalam syurga ini sentiasa mereka ini salaman salama. Bersama-sama di syurga ini mereka sentiasa mengucapkan selamat, sentiasa beri salam dan sebagainya. Sebab itu dalam hadis Nabi menyebutkan, maukah kamu aku ajarkan kepada kamu satu amalan, jika kamu laksanakannya nescaya kamu akan saling berkasih sayang. Lalu Nabi menyatakan, sebarkanlah salam di antara satu sama lain. Dan tidak ada kelapangan dalam kesenangan dunia sehingga tidak akan pernah sunyi dari sempitnya perebutan. Jadi dunia ini kenapa dia selalu berlaku pertembungan dan sebagainya? Kan dunia ini tidak ada kesenangan. Tak cukup. Kesenangan di dunia ini tidak madai menyebabkan perlunya perebutan. Tapi di akhirat, syurga ini luas. Firdaus itu arduhas samawati wal ardh. Syurga itu jannatin arduhas samawati wal ardh. Syurga yang mana bentangannya saja belum tinggi. Mana lebarnya saja selebar langit dan juga bumi. Ya. Jadi orang yang mengejar syurga, dia akan saling berkasih sayang. Tapi orang mengejar dunia, dia akan saling berebut, saling dengki-berdengki dan sama-sama lain. Tiba-tiba orang yang mengejar akhirat, orang yang mendakwa mengejar akhirat tapi saling dengki-berdengki di antara sesama lain, itu menunjukkan bahawasanya dia sebenarnya bukan mengejar akhirat, tapi sebenarnya dia mengejar dunia. Jadi kerana itu Al-Imam Hasan Basri, dia pernah menyebutkan bahawa di antara tanda matinya hati ialah orang yang zahir luaran mengerjakan amalan akhirat tapi sebenarnya dia menginginkan dunia. Itu tanda matinya hati. Dan tidak ada kelapangan dalam kesenangan dunia sehingga tidak akan pernah sunyi dari sempitnya perebutan. Orang-orang yang bertujuan mencari kekuasaan. Orang-orang yang bertujuan mencari kekuasaan dengan ilmu telah keluar dari kategori firman Allah. Sesungguhnya orang-orang beriman adalah bersaudara. Yang mana orang yang dia mencari ilmu kerana inginkan pengaruh dan inginkan kuasa, maka dia tidak akan lagi bersaudara di antara satu sama lain kerana dia sudah terlibat dalam daerah persaingan. Daerah mengejar dunia ini adalah daerah persaingan. Adapun daerah mengejar akhirat ini adalah daerah kebersamaan. Orang yang musafir untuk mengejar dunia, dia akan bersaing di atas sama-sama lain. Tapi orang yang musafir dalam mengejar akhirat, dia akan bergandingan. Dia akan saling memimpin tangan di atas sama-sama lain. Kerana semuanya menuju kepada matlamat yang sama, iaitu akhirat. Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Dan masuk dalam cakupan firman-Nya, teman-teman akrab pada hari itu, al-akhilla. Al-akhillau yawma idzin ba'duhum li ba'din aduun illa al-muttaqin. Teman-teman akrab pada hari itu, ini pada hari akhirat, sebahagian mereka akan menjadi musuh kepada sebahagian yang lain. Illa al-muttaqin, kecuali orang-orang bertakwa kepada Allah. Orang bertakwa kepada Allah, di dunia ini mereka kasih sayang, di akhirat nanti pun akan berkasih sayang. Nah, orang yang adapun teman-teman yang lain, kata Allah, mana teman-teman yang terbina, keakraban yang terbina di atas faktor duniawi, maka di akhirat nanti mereka tetap akan menjadi musuh di antara satu sama lain. Jadi hatta hubungan bapa dengan anak, jika sekiranya di dunia ini hanyalah hubungan kerana nasab saja, di akhirat akan bergaduh, anak akan mentohmah bapa. Inilah manusia yang tidak pernah mendidik dengan didikan Islam. Tapi kalaulah hubungan keibapaan di dunia ini terbina juga di atas kerohanian, bapa mendidik anak mengenali akhirat, mengenali Allah, maka di akhirat nanti si anak ini akan membela bapaknya, akan beri syafaat kepada bapak. Dia tidak akan tinggal bapaknya. Dan dia akan mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan doanya. Bahkan jika ayahnya meninggal, dia masih di dunia ini pun, Nabi menyebutkan di antara perkara yang memberi manfaat kepada seseorang itu di akhirat yang tidak akan putus ialah
doa anak yang saleh. Itu yang pertama. Yang kedua, peranan seorang murabbi atau guru. Yang kedua ialah meneladani Rasulullah dengan tidak minta upah mengajar. Jadi seorang guru ini adalah mementingkan pahala akhirat. Jangan melihat kepada upah duniawi. Tidak bertujuan mencari imbalan ataupun ucapan terima kasih, tetapi mengajar semata-mata kerana Allah dan taqarrub kepadanya. Juga tidak merasa berjasa atas para murid, sekalipun jasa itu mereka rasakan, tetapi memandang mereka juga memiliki jasa kerana mereka telah mengkondisikan hati mereka untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan menanamkan ilmu ke dalam hati. Jadi seorang guru jangan rasa dia dah banyak memberi. Hendaklah dia sentiasa merasakan bahawasanya dia masih banyak kekurangan dalam mengajar murid. Sekalipun sememangnya ada jasa, tapi dia kena ingat bahawasanya kalau Allah tidak mendorong murid untuk belajar kepadanya, kalau Allah SWT tidak menanamkan dalam hati murid ini cintaan kepada akhirat, nescaya mereka tidak akan mencari guru yang mengajar mereka akhirat. Dan kita juga perlu sebagai guru, seorang murabbi juga perlu merasakan bahawasanya kalau Allah SWT tidak memberi taufik kepada dia atau kepada murid-murid, maka mereka tidak akan mendapat taufik. Dan lebih penting lagi untuk kita ada dalam hati adalah takut. Ya, ada guru yang dia mengajar orang lain mendapat faedah daripada dia, tapi dia sendiri dipalingkan hati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal'iyadzubillah. Anda tanami seperti orang yang meminjami tanah ladang untuk anda tanami, maka hasil manfaat yang anda perolehi dari tanah itu juga menambah kebaikan pemilik tanah. Jadi kita ini ibarat dipanggil, walaupun kita yang menanam, tapi tanah itu milik orang lain. Jadi bukan sepenuhnya jasa itu jasa kita. Kita hanya menanam saja. Tapi tanah itu tanah milik orang lain. Jadi begitulah juga manusia ini adalah milik Allah. Dia Allah yang menghantar murid kepada kita untuk kita asuh, untuk kita bajak tanam, kita semai dan juga kita bajai dengan benih-benih iman, benih-benih Islam dan sebagainya. Ala kulli hal, tuan-tuan sekalian, sama ada kita berada dalam posisi guru ataupun dalam posisi murid, semua amalan kita itu hendaklah kita pulangkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana anda menghitung jasa dan pahalamu dalam mengajar itu lebih besar berbanding pahala murid di sisi Allah? Kalau bukan kerana murid, guru tidak akan mendapat pahala itu. Jadi kita sekarang ini mengajar untuk mendapat pahala daripada Allah. Jadi faktor munculnya pahala guru adalah kerana murid, kehadiran murid. Siapa yang mendorong murid untuk hadir? Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu janganlah anda minta upah kecuali dari Allah. Sebagaimana firman Allah mengisahkan Nuh alaihi salam, wahai kaumku, wahai qaumi, la as'alukum alaihi malan in ajriya illa 'ala Allah. Wahai kaumku, aku tiada meminta harta benda kepada kamu sebagai upah bagi seruanku. Upahku hanyalah dari Allah. Itu yang kedua. Yang ketiga, seorang guru janganlah meninggalkan nasihat pada murid sama sekali. Maknanya jangan jemu-jemu memberi nasihat pada murid. Hendaklah sentiasa memberi nasihat kepada murid seperti melarangnya dari usaha untuk beralih pada suatu tingkatan sebelum berhak menerimanya. Jadi antara nasihatnya ialah nasihatkan murid jangan tergesa-gesa untuk beralih dari satu tingkatan ke tingkatan yang lain sebelum dia mutamakin, sebelum dia serasi dengan tingkatan yang lebih bawah itu. Dan menalami ilmu tersembunyi sebelum menguasai ilmu yang jelas. Jangan dia murid ini gelojoh untuk menguasai ilmu yang tersembunyi, padahal ilmu yang zahir, yang nyata ini belum dikuasainya.
Sebagai contoh dalam kitab Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali menyatakan bahawa susunan ilmu ini bermula daripada ilmu muamalah, ilmu taqwa yang zahir, sembahyang, puasa, zakat, menjaga wuduk dan sebagainya. Barulah kita dapat mendapat ke lebih atas, iaitu ilmu kasyafah. Jadi murid yang tidak mengikut tahap ini, dia seolah-olah macam tamak untuk mengejar ilmu kasyafah. Sebab itu dia hanya bersembang dengan tentang ilmu-ilmu laduni. Tapi melihat kepada sembahyang fardunya pun tak dijaga, jemaah pun tak dijaga, baca Quran pun kurang, qiyamul lail pun tidak melazimi, tapi tiba-tiba bersembang hal-hal yang tinggi-tinggi, kita kata. Maka itu semua adalah kalau Imam Ghazali dalam kitab lain dia kata maghrurin, termasuk kalau itulah yang kita lakukan, maka kita termasuk dalam golongan yang tertipu. Maka menjadi peranan guru untuk sentiasa menasihati murid-muridnya agar melalui perjalanan yang betul, tahap demi tahap. Kemudian mengingatkan murid bahawa tujuan mencari ilmu adalah taqarrub pada Allah, bukan untuk meraih kekuasaan, kedudukan dan persaingan. Juga sedapat mungkin memberikan gambaran betapa jeleknya hal itu pada dirinya, betapa jeleknya menuntut ilmu untuk mencari pengaruh dan untuk mencari kedudukan dan sebagainya. Perlu jelaskan, ditekan oleh guru sentiasa kepada murid. Sebab apa yang diperbaiki oleh guru yang fasik tidak lebih banyak dari apa yang dirosakkannya. Mana guru yang fasik, kalau seorang itu belajar dengan tujuan mencari ilmu, mendapat ilmu, tapi dengan niat untuk mencari kuasa, membina kekayaan dengan ilmu, maka dia akhirnya menjadi ulama fasik. Dan ulama yang fasik, apa saja yang dia ajar, kata pengarang, akan kerosakan yang lebih banyak berbanding dengan kebaikan yang dia timbulkan. Jadi guru yang fasik akan melahirkan anak-anak murid yang sombong, anak murid yang taksub pada guru. Bukan taksub, bukan setia pada agama, tapi setia pada guru. Sebab itu berlaku pertemuan di antara aliran-aliran dan sebagainya. Jadi demikianlah tuan-tuan sekalian, hari ini kita baca sekadar 3 wazifah ataupun 3 fungsi, 3 tanggungjawab murabbi ataupun guru. Dan mudah-mudahan beri manfaat kepada kita, insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. InsyaAllah.